Malaysia, what is it? Yeah, Malaysia, Pela. Pela. Yeah, 100 only. Oh. I promote your shop. Yeah. Kalau dah main Thailand ni kan, takkan tak naik tutup dia. Sini kan yang jenis macam jenis selum-selum tu kan. So tadi Nazul kena ni. Aku tak tahu nak buat apa dalam tu. Leng, cangkiang leng, cangkiang habis. Bang, cuipis ya bang, cuipis ya. Masak, masak. Halal, halal. Halal, halal. Halal, halal. Ini sekali aku makan dia sedap ni. Dia macam naga ni. Chicken finger, chicken finger. Ais batu. Amboi, makin kuat bengkok pula. Dekat Thailand orang panggil Safari Park. So... Alright gang, so sekarang ni Nazul dah sampai dekat apa benda ni, Platinum Market kot. Dia kurang macam tu lah. Kita nak pergi cari barang-barang ataupun apa benda yang pelik-pelik untuk Nazul bawa balik ke sana. Tapi dekat sini gang, agak bahaya sikit sebab kita kena berhati-hati. Dia jenis macam banyak jenis pinjam-pinjam duit. Member, pinjam sikit. Tapi yang ni, setiap pinjam tak minta. Dia just relum tu, dia ambil, dia caw. Tau-tau hilang. Sekarang ni Nazul dah sampai and kita nak tengok apa yang ada kat sini. Apa yang Nazul boleh beli. So jom, let's go gang, ikut Nazul. Alright gang, so Nazul tak tahu lagi nak beli apa sebab mostly baju budak and then nak cari spek kan. Selalunya kalau Nazul main Thailand ke apa, mesti Nazul akan cari spek sebab spek-spek mereka semua jahat-jahat. Tapi masalah yang jahat tu tak jumpa lagi. So kita nak jalan-jalan lagi tengok apa benda yang Nazul beli-beli. Satu apa pun tak ada lagi ni kan. 5 minutes later. Alright gang, so dekat luar ni hujan, jadi Nazul nak masuk depan dia lah, the mall depan dia. So dekat dalam ni pun sama juga, memang dia pun ni dry macam-macam. So jom tengok apa benda yang ada kat dalam ni. Apa benda yang Nazul beli-beli. Sebab ini memang banyak Nazul punya bukan. Ini Nazul terlalu pegang je. So jom, let's go. Alright gang, so Nazul dah jumpa. Dia nampak jahat kot, dia macam apa hal spek di sini kan. Tak, Nazul try pakai. Okay. Lama tak? How much? Ui, so, ui. How much? 100 baht. 80 baht, Ken. 80 baht, Ken. Kenok. Ui, dia langgar kita gitu je, Ken. Jahat ni, jahat ni. Boleh lah, boleh. Sebab ini paling jahat rasa. So, Ken. 80 baht, Ken. 80 baht, Ken. 100 baht. Kenok. Channel name. Wow, channel name. AI Nazrul. Yeah, this one. Subscribe. Filipino. Hello. No, Malaysian. Terima kasih. Sama-sama. India. Wow. India. Thank you so much. You upload that video, I will see. Alright, okay. Alright gang, so sekarang ni dah dapat satu viewer. thank you so much. Okay, so Nazul dah jumpa spek. So now, kita nak bayar lu. So jom, let's go gang. You can speak Thailand. Little, not too much. Kap. Sawadikap. Pokamai. Pokamai. Pokamai is handsome. Oh. Yeah, wow. Pokamai. In Malaysia, what do you say? Yeah, Malaysia, Pela. Pela. You look so Pela. You look so Pela. Thank you so much. So, satu item saya dah beli. Saya nak beli apa lagi, saya tak tahu ni. Saya cuba mencari lagi benda-benda terpek. Kalau apa benda tak kisahlah, saya akan rasa macam menarik. So, sekejap lagi saya akan tunjuk benda yang saya beli kat apa. How much? 200 baht. Wah, ada kerja baru pula dah. This one, how much are you going? Pokok. 180. Wow. You so pelak.
Alright gang, so Nazu akan cari barang untuk empat sekawan. Hadiah lah, orang panggil souvenir, achievement. What? Segala men-men, segala souvenir lah. So nak beli kat seorang-seorang. So apa benda yang saya beli. Tapi yang betul kan, saya macam mana? Sebab saya akan jenis cari baju-baju yang simple-simple je. Jarang sekali berlaku, saya nak pergi cari barang yang pelik pada muka mereka. Saya harap mereka pakai. So jom, ikut Nazrul. Alright gang, so sekarang ni Nazrul dah jumpa satu kedai yang rasa macam keen, nice jugalah kan. Sebab tengok jadi kita akan beli untuk housemate saya, iaitu roommate lah, roommate kan. Alamak, you have white whitening. So how much? This one 150. 150. This one? Same. Good for only up. Alright, okay. Just two only. Jap. Wait. Macam mana cakap nak bahasa Melayu lah. Maksud saya, aduh, susah lah macam bahasa Melayu. This one, how much? This one is 150. This one? Demo. Ah, demo? Ay. No. But no, you can smell it lah here. Oh. Smell. Okay. Alright. Can discount? Okay. Already discount. Everyone say yo. Selling price is 235 baht, but I give only 150 baht. 150 price. Yeah. 150. One eternity later. So barang pertama untuk empat sekawan saya dah jumpa. Jadi saya nak bawa balik untuk empat sekawan. Lagi beberapa hadiah lagi. Baru satu dia dapat. So nak bayar lu. Let's go. Alright gang, so sekarang ni saya dah jumpa barang kedua untuk empat sekawan. So, rasa macam barang ni best juga. How much? 150. Design. Color, different. Different color. Blue. But I want to ada katun sikit. Katun. Ya, mohon saya tak tahu benda saya beli kan. So ni yang Nazrul beli tu untuk, yes, ada someone. So tengok dia pakai channel. Let's go gang. 150 baht, 100 only. No. I promote your shop. 180. Yeah. I promote your shop. Saja pancing. Gang, yang pun tahu lah, tadi kan, kan Nazrul cakap yang kat sini kan, yang jenis macam apa orang panggil, jenis selum itu kan. So tadi Nazrul kena di, tapi nasib baik lah tak sempat sebab Nazrul dah hati-hati, beg dompet semua letak kat depan. Kamu tahu tak? Dia jenis macam main daripada belakang. Tapi ni perempuan tau, perempuan. Dia main daripada belakang. Lepas tu dia serlum slow-slow macam tu. Dia serlum laju-laju. Masalahnya aku ingat kau yang jenis rabur-rabur masas macam tu kan. Kejut lah tengok. Sebab dia laju. Lepas tu dia caw macam tu. Sebab dia Thailand. Dia orang Thailand. Memang orang Thailand real lah. Sebab tengok. Nasib baik Nazrul tak kena. Sebab dia tu gerak. Lepas tu tadi Mok Nazrul pun dia hampir-hampir dekat bag. So that's why semua letak kat depan geng. So apa kalau main kat sini apa kena hati-hati. Mostly yang buat benda ni perempuan. Kita ingat expect laki kan. Memang gila. Alright geng, so tadi phone Nazrul habis bateri. Nazrul pun pergilah charge balik. Pergi cari family Nazrul yang tercharge. Nazrul punya Sawadikap. Kangkung kau. Welcome to Thailand. In my life. Baik. Sekarang ni Nazrul nak sambung balik cari hadiah ataupun something untuk pas kawan. So jom, let's go guys. Alright gang, so macam kat sini mostly spek banyak kan. Tengok pun jahat eh. Aduh, ni jahat lah ni tapi warna kuning pula. Tak jahat warna kuning. So, tengok ni Nazrul dah masuk lorong-lorong. Tengok apa benda yang ada dekat dalam ni. Benda kita nak beli kan. How much tu? 300. 150-200, I give you house sale already. House sale 150, you take 3 up. Alright gang, so sekarang ni saya dah jumpa dah nak beli. Dia macam cover lighter. Maklum lah mereka ni saya tak okok kan. So bila ada cover ni, dia tahu siapa yang punya. Contoh kalau ada member ni curi lighter tu, dia tahu dah orang curi. Sebab dia je yang ada casing. So Nazrul nak pilih dulu memang cantik. And then Nazrul akan bayar. So saya nak bagi mereka ni. So Nazrul pilih yang ni and then kita akan bayar dulu. Let's go. Alright
Alright gang, so sekarang ni Nazrul nak beli barang yang terakhir ya. So barang ni agak berbahaya sikit. Sebenarnya dah ada tapi kali ni kita nak cukupkan satu set. So apa benda? Kejap Nazrul ambil dulu eh. Nazrul banyak. This one how much? 40 baht. Okay, take one. Alright gang, so Nazrul dah beli. Apa kena tengok nanti apa benda yang Nazrul beli tu. Apa jadi terkejut, okay? Nani? So saya tak sabar nak tengok reaction depa bila Nazrul beli benda ni. Sebab hari tu kanda frustrated, okay? So Nazrul nak bayar dulu. Let's go. Alright gang, sekarang ni Nazrul jumpa barang lagi rare. Dan benda ni Nazrul pernah beli tapi yang ni lagi sempoi. Nazrul nak beli dulu. Kenapa Nazrul tak boleh nak tunjuk sekarang ni? Hampa kena tengok nanti. Dia ada jual kat sini. Thailand, good. So Nazrul nak pilih and hampa stay tune. Mana tahu nanti next content kan? Sebab apa? Sebab benda ni Nazrul dah pernah beli. Cuma maybe Nazrul nak kena buat content ke apa. Hampa kena tengok lah nanti. Nazrul tak boleh nak tunjuk lagi. Dah settle beli. Kalau dah main Thailand ni kan, takkan tak naik tuk-tuk tu ya. Meanwhile, tuk-tuk mesti kita kena naik. Barulah rasa macam vibe kat Thailand. So now Nazrul nak pergi naik tuk-tuk. And then kita nak pergi ke destination yang seterusnya. So jom, let's go gang.